putu bambu. Ini kita masak putu bambu. Letak macam ni, letak atas perut dia. Okey, lepas tu dia steam atas. Masukkan ke dalam. Kita masukkan dalam. Nanti kita cocok dia. Kasih gula padat sikit. Oh. Gula. Ini gula Melaka kita masuklah. Masuk batu kita tutup, tutup balik. Tutup balik. Lepas tu steam. Kita letak kat sini. Kasih kena perlukan lah. Kalau tak perlukan dia tak boleh masak. Main datang ramai-ramai tau. Datang ramai-ramai ya, abang panggil. Kita tengok. Biasa berapa lama dia masak? Paling lewat pun tak sampai seminit lah. Jadi dia oh, kejap je lah dia masak. Yang penting untuk semua boleh masak. Seminit ya, laju ya. 1 minit saja. So ini pun yang macam ni dah lebih kurang siap lah kan? Ada kena tutup semua baru sekejap. Oh, kena tutup lah.